Mesyuarat Jemaah Menteri telah mengambil keputusan mana-mana kenderaan motor yang dikuasakan dengan bahan api NGV tidak lagi dibenarkan untuk didaftar atau didesainkan untuk kegunaan di atas jalan raya atas dasar keselamatan kepada pengguna dan orang ramai mulai 1 Julai 2025. Keputusan terbabit diambil berdasarkan kepada asas seperti berikut. Pertama, faktor keselamatan kepada pengguna terutamanya pemilik kenderaan yang dikuasakan dengan NGV. Berdasarkan rekod tempoh kemuncak bagi pengubahsuaian dan pemasangan kit kenderaan NGV di antara tahun 1995 hingga 2014. Tempoh ini memberi indikasi bahawa keseluruhan kenderaan yang terlibat pada hari ini telah berada dalam fasa akhir hayat tangki NGV dan perlu diganti. Tangki-tangki NGV ini mempunyai had tempoh penggunaan selamat dalam lingkungan 15 tahun dan sekiranya tidak diganti, ianya tidak selamat digunakan dan boleh gagal berfungsi pada bila-bila masa sahaja yang boleh mendatangkan bahaya kecederaan, kematian dan kerosakan harta benda yang dahsyat. Selain itu, terdapat segelintir pengguna yang telah melaksanakan ubah suai kenderaan dengan menggunakan silinder gas memasak LPG yang amat berbahaya dan telah mendatangkan risiko kemalangan dan topan sebelum ini.